saya menggunakan 4.10 untuk menunjukkan kesesuaian tajuk purata dalam penguasaan isi kandungan. Jadi untuk mendapatkan isi kandungan yang terbaik, kita memerlukan ada kreativiti dalam pengajaran kita. Hadapan saya ini. Apakah objek di sini? Bakul. Alhamdulillah. Ya, okey. Bakul. Okey. Di sini ada dua buah bakul. Okey. Apakah objek di dalam bakul saya ini? Bola. Bola. Okey. Bola. Okey. Adakah bilangan bola di dalam kedua-dua bakul ini sama? Tidak. Tidak. Jadi, pada pendapat kamu, bagaimana kita nak menyamakan kedua-dua bakul ini supaya bolanya menjadi sama? Okey, Razim. Bahagi. Okey, hampir-hampir tepat. Okey, ada jawapan lain? Ha, Najmi. Tambah bola A dan tambah bola B, kemudian bahagi. Ya, bagus Najmi. Okey. Okey, kita kena menambahkan kedua-dua dulu bola di dalam bakul ini. Saya apabila kita dah dapat jumlah sebenarnya, baru kita bahagi. Okey. Ya. Jadi pada hari ini saya nak menerangkan apa itu maksud purata. Okey. Jadi lihat skrin. Purata. Maksud purata ialah menjadikan kuantiti dalam setiap kumpulan adalah sama. Itu maksud purata. Okey, jadi kita nak bagi sama rata. Okey, jadi untuk mengetahui bagaimana kita nak melakukannya, kita mesti tahu dulu rumus purata itu. Okey, rumus purata. Untuk mendapatkan purata, kita mesti tahu jumlah kuantiti, kita bahagi, kemudian kita bahagikan bilangan kuantiti. Boleh faham? Boleh. Bagus. Okey, persediaan pula saya menggunakan bahan maujud seperti berada di hadapan saya ini, bola dan bakul. Okey, bahan maujud ini adalah bahan yang paling penting untuk memastikan pelajar kita memahami apa yang kita ajar dalam pelajaran matematik. Okey. Selain itu, saya menggunakan penggunaan ICT dalam pengajaran saya supaya budak lebih menarik dengan kreativiti yang kita buat sendiri. Okey. Jadi kita tengok bakul kita ini. Okey. Bakul A. Ada berapa biji bola di dalamnya? Tiga. Okey, bakul B? Lima. Okey, jadi kita kena tambahkan kedua-duanya dahulu. Okey. Okey, tiga tambah lima? Lapan. Okey, ya, bagus. Okey, tiga tambah lima ialah lapan. Kemudian, kita akan bahagikan kepada mengikut kita punya bakul ini. Sekarang kita ada berapa bakul? Dua. Okey, jadi 8 bahagi dengan 2. Siapa boleh jawab? Ya, Akta. 4. Ya, ya. 8 bahagi 2 ialah 4. Jadi kita masukkan semula 4 bola ke dalam bakul A. Okey, kira sama-sama. 1 2 3 4. Okey, sekarang adakah bakul kita mempunyai bilangan yang sama? Ya. Okey, sekarang kita cuba tengok skrin sekali lagi. Okey. Langkah kerja mengira. Okey, langkah kerja mengira, saya nak awak buat 3 ruangan begini supaya kita mudah faham. Ya? Okey. Kita tengok apa yang perlu ada. Ya.
Kita mesti ada ruang yang pertama iaitu mula. Okey? Mula kita tulis berapa bilangan bola dalam setiap kumpulan. Okey? Okey. Okey, disebabkan ini adalah jalan kira mengikut gambar raja, saya lukis ya. Bakul and kemudian saya ni. Okey, bakul A tadi ada 3 biji bola. Okey, bakul B ada 5 biji bola. Jadi ini permulaannya kita mesti dah tahu. Okey. Bakul A 3 biji bola, bakul B 5 biji bola. Okey. Okey, pengiraan. Di ruang yang kedua ialah pengiraan, iaitu kita kumpul semua bola. Okey. Okey. Kita keluarkan bola kita tadi. Kita ini tadi bakul A, batu kita lukis balik untuk bakul B bolanya. Kita kena bahagikan kepada 2 bakul. Setakat ini adakah anda faham? Faham. Ya. Okey, seterusnya okey, 3 tambah 5 tadi dapat 8. 8 bahagi dengan 2 bakul tadi dapat 4. Akhir ruang yang ketiga ialah ruangan akhir di mana keputusan yang kita dapat iaitu purata bilangan bola. Okey, jadi setiap bakul akan mendapat berapa biji bola? 4 biji bola. Okey, ini melalui gambar raja. Okey, langkah kalau kita hanya menulis nombor sahaja. Okey, sama juga. Kita ada 3 ruang mula. Okey, bilangan bola dalam setiap kumpulan. Bakul A ialah 3. Bakul B ialah 5. Okey, jalan pengiraannya. Kumpul. Okey, semua bola. Okey, formula dia iaitu jumlah kuantiti bahagi bilangan kuantiti. Okey, 3 tambah 5 bahagi dengan 2. 3 tambah 5 dapat 8 bahagi dengan 2. So, jawapannya ialah 4. Okey, jadi akhirnya purata bilangan bola ialah bakul A 4 biji bola, bakul B 4 biji bola. Sekeliling kita banyak bahan maujud yang boleh kita gunakan sebagai bahan PDP kita. Okey, jadi saya berharap okey guru-guru berminatlah untuk meneruskan perjuangan kita sebagai seorang guru yang kreatif dan inovatif. Sekian.